Peguam Negara Tommy Thomas tarik diri dalam kes perbicaraan Datuk Seri Najib Butira lanjut dalam Nasional 8 edisi 31 Ogos. Saya Ivan Toh. Dan saya Norma Zalina Mohamad Nor. Juga pembangunan sistem transit rapid RTS Johor Bahru Singapura dijangka bermula tahun depan. Kita lihat tajuk-tajuk utama. Semangat sayangi Malaysiaku terselah di Putrajaya. Menteri Keuangan bangkitkan siapa bertanggungjawab palsukan akaun LHDN. Hampir 300,000 warga kota terutama sekitar Putrajaya hadir memeriahkan sambutan Hari Kebangsaan 2018 yang berlangsung di dataran Putrajaya. Difahamkan ada yang datang seawal jam 5 pagi bersama keluarga atau rakan-rakan kerana tidak mahu melepaskan peluang untuk menyaksikan pelbagai atau cara. Ya, Aiwan, sambutan kali ini mencatat sejarah bagi pemerintahan Kerajaan Persekutuan yang diterajui Pakatan Harapan serta pemerintahan baru dipimpin Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang kembali menerajui kerajaan pada usia 93 tahun. Sambutan yang penuh warna-warni ini melibatkan 12,295 peserta dengan sejumlah 475 aset. Dataran Putrajaya menjadi medan penyatuan rakyat Malaysia dalam menyerlahkan semangat patriotisme serta perpaduan. Sambutan Hari Kebangsaan 2018 ini bertemakan Sayangi Malaysiaku dan disiarkan secara langsung di semua stesen televisyen tempatan. Sejurus keberangkatan tiba Yang di-Pertuan Agong Sultan Mohamad V, program dimulakan dengan nyanyian lagu Kebangsaan Negaraku disusuli bacaan ikrar rukun negara. Turut hadir Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, menteri-menteri kabinet serta perwakilan asing. Deruan helikopter di ruang udara Putrajaya kedengaran apabila 5 helikopter milik Angkatan Tentera Malaysia terdiri Tentera Darat, Udara dan Laut membuat lintas hormat kepada Seri Paduka. Timbakan kehormatan 14 DAS yang dilakukan 41 Bateri Istiadat Regimen Artileri Diraja mengiringi acara menaikkan jalur gemilang ketika nyanyian lagu Negaraku diperdengarkan. Laungan Keramat Merdeka sebanyak 7 kali yang juga diketuai Muhammad Aiman Syafiq turut bergema di dataran Putrajaya. Persembahan khas Sayangi Malaysiaku turut menarik perhatian. Perarakan turut disertai konvoi kembara merdeka Jalur Gemilang melibatkan 133 peserta dan 38 motosikal berkuasa tinggi serta 20 kenderaan. Formasi 61 oleh 16 pesawat Pilatus PC-7 Mark III dan aksi akrobatik pesawat pejuang TUDM turut memukau perhatian ramai. I think it has been a great success. Location-wise, I think it's a good idea to hold it in Putrajaya. Some, of course, have asked for it to be done in Dataran. Of course, next year, we're not sure where we're going to hold it yet. But I think for this year, all of us can see that it went very well. So, jadi saya ucapkan tanya kepada semua yang telah pun membantu untuk menjayakan acara ini. Satu program dan acara yang sangat merangsangkan, memang sangat berjaya. Ini bukan saja di mana kita meraihkan kepimpinan negara, tetapi kita pimpinan rakyat Malaysia, rakyat marhin yang berjaya untuk membawa Malaysia ke tahap pada hari ini. Sekarang kita hanya boleh langkah ke hadapan, forward and forward, untuk kita pastikan Malaysia kekal dan terus maju. Saya memang rasa terharu dan sangat gembira hari ini pakai baju ini hadir dalam sambutan perayaan Hari Kebangsaan kita yang kali pertama di bawah Malaysia Baru. Dan saya juga rasa agak hairan lihat begitu ramai datang.
yang begitu ramai datang. Saya tahu mereka ada yang bermalam dekat sini hanya nak menghadiri ya yang sambutan perayaan Hari Kebangsaan. Dan saya lihat yang crowd yang ada kita ada ini, saya rasa lebih ramai daripada tahun sebelum ini. Hari ini 31 Ogos 2018 adalah kali pertama saya menyambut Hari Kebangsaan di dataran Putrajaya ini. Dan sebelum ini memang tidak pernah kita rasakan sambutan sebegini. Dan saya juga cuba menyemarakkan diri saya dalam semangat Malaysia Baru, dalam semangat Kerajaan Pakatan Baru, Pakatan Harapan. Maka saya amat berbangga pada hari ini bahawa kita telah berjaya untuk merubah nasib Malaysia, nasib rakyat Malaysia di masa akan datang. Ya, kenderaan rasmi Perdana Menteri Tuan Dr. Mahathir Mohamad dengan plat khas Malaysia 2020 muncul secara rasminya hari ini di Putrajaya. Tuan Dr. Mahathir menaiki kereta Proton Perdana 2.4 Stretch Limo dengan plat istimewa tersebut pada sambutan Hari Kebangsaan 2018. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ membuka bidaan bagi nombor pendaftaran istimewa Malaysia bermula 1 Ogos hingga 15 Ogos lalu. Ia membabitkan 10,000 siri bermula dengan Malaysia 1 hingga Malaysia 9999. Nombor siri pendaftaran kenderaan khas Malaysia 1 dibina pada harga 1.11 juta ringgit menjadi nombor tertinggi pernah dibina dalam sejarah. Nombor pendaftaran Malaysia 2020 pula dikhaskan bagi kegunaan Tun Dr. Mahathir. Peguam Negara Tommy Thomas menarik diri daripada mengetuai pasukan pendakwaan dalam perbicaraan jenayah membabitkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang dijadual bermula 12 Februari tahun depan. Ya, Peguam Kanan Datuk Sulaiman Abdullah dilantik menggantikannya. Dalam satu kenyataan hari ini, Tommy turut mengumumkan pelantikan bekas Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Seri Gopal Sri Ram sebagai timbalan pendakwa raya kanan bagi mengendali keseluruhan proses pendakwaan terhadap skandal 1MDB. Tommy menjelaskan keputusannya untuk menarik diri daripada pasukan pendakwaan disebabkan komitmen yang terlalu berat sebagai peguam negara dan juga pendakwa raya selain pelbagai tuntutan lain selaku pegawai undang-undang utama dalam kerajaan. Menurut Tommy, Datuk Sulaiman merupakan seorang peguam terkemuka berpengalaman luas dalam undang-undang jenayah termasuk jenayah kola putih. Manakala Datuk Seri Gopal telah kembali mengamalkan bidang kepeguaman dan berpengalaman luas dalam hal perundangan jenayah. Dengan pelantikan kedua-dua individu itu, komitmen Jabatan Peguam Negara untuk mendakwa mereka yang bertanggungjawab terhadap kleptokrasi terbesar dalam sejarah dunia dengan amat serius bagaimana yang diharapkan rakyat Malaysia tidak boleh diragukan lagi. Sementara itu, Tommy berkata kertas siasatan IP berhubung pelbagai penipuan berkaitan 1MDB masih belum dikemukakan kepada Jabatan Peguam Negara oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan pihak polis kecuali satu IP berkaitan Jolo yang membawa kepada pendakwaan dan pengeluaran waran tangkap terhadapnya serta bapanya pada minggu lalu. Dan ini pula mengenai masalah cukai lebihan bayar sebanyak 16.046 bilion ringgit sehingga 31 Mei 2018 yang gagal dibayar balik kepada pembayar cukai lebih 6 tahun dahulu. Setakat 31 Mei lalu, baki sedia ada dalam tabung bayaran balik cukai TBBC hanya 1.486 bilion ringgit, jauh lebih rendah daripada keperluan jumlah bayaran balik kredit cukai. Menteri Kewangan Lim Guan Eng melalui satu kenyataan media hari ini berkata pada 2016, Ketua Pengarah Lembaga Hasil Dalam Negeri telah menulis surat secara rasmi kepada Ketua Setiausaha Perbendaharaan ketika itu, iaitu Tan Sri Dr. Irwan Siriga untuk meminta lebih banyak wang dipindahkan kepada TBBC tetapi tidak dipedulikan Tan Sri Irwan. Menurut Guan Eng, apa yang dilakukan oleh kerajaan lama iaitu jumlah wang 14.56 bilion ringgit yang tidak dipindahkan daripada kumpulan wang disatukan kepada TBBC telah diiktiraf sebagai hasil boleh dianggap pemalsuan akaun dan penyelewengan tunggakan bayaran balik baki kredit untuk kegunaan lain atau menutup defisit supaya menunjukkan keadaan lebihan.
Beliau mempersoalkan siapa yang bertanggungjawab sebenarnya, sama ada Tan Sri Dr. Irwan Sirigar atau Menteri Keuangan ketika itu, Datuk Seri Najib Tun Razak. Guan Eng juga mengesahkan sudah memberi keterangan kepada polis semalam. Baki kredit yang belum dibayar oleh LHDM berjumlah 16.046 bilion ringgit melibatkan lebih 1.6 juta kes syarikat, individu, persatuan dan yayasan. Bagaimanapun, hanya 1.486 bilion ringgit hanya dibayar pada 31 Mei lalu berdasarkan rekod Jabatan Accountant. Ia masih kekurangan 14.56 bilion ringgit lagi yang belum dibayar. Kemeriahan sambutan Hari Kebangsaan 2018 diteruskan dengan acara konsert Sayang Malaysia. Ya, dengan kata konsert khas itu menampilkan ramai artis ternama tempatan. Tanpa buang masa untuk perkembangannya, kita langsung bersama wartawan Azizi Harun di Putrajaya. Azizi, teruskan. Terima kasih Doma Zalina dan juga Ivan Toh di studio. Saya bersama dengan boleh dikatakan ribuan pengunjung-pengunjung ataupun warga Putrajaya khususnya yang datang ke tapak letak kereta di belakang Istana Kehakiman untuk menyaksikan konsert yang istimewa, konsert Sayang Malaysia. Dan ramai barisan artis akan turut menyertai konsert ini. Baiklah, untuk bercerita lebih lanjut, antara artis yang akan buat persembahan pada malam ini, tak lain tak bukan, antaranya ialah Abang Joy daripada Bumi Putra Rockers ataupun BPR. Yeah. Assalamualaikum, salam merdeka. Waalaikumsalam. Jadi dengan tanjak dan sebagainya, yeah, ni apakah yang nak ditampilkan kepada penonton-penonton untuk konsert Sayang Malaysia ni? Saya dah lebih 30 tahun dalam industri muzik dan berbangga walaupun umur macam ni masih ada lagi mereka yang sudi untuk menjemput kami mengadakan persembahan di tapak yang gemilang pada malam ini. Jadi saya cuba yang terbaik untuk menghiburkan peminat-peminat dengan lagu-lagu pilihan. Berapa lagu ini? Empat lagu. Empat lagu daripada BPR. Dan bersama dengan BPR, kalau tak ada orang ni tak lengkap BPR. Awang. Awang pun Awang BPR. Jadi Awang, melihat pada tahun ni lagu tema Sayangi Malaysiaku yang dicipta oleh Bang Fiz, anak muda lari daripada sebelum ini lagu-lagu tema yang sebelum dicipta oleh golongan ahli-ahli muzik yang agak profesional juga. Jadi macam mana konsep itu? Pada saya itu satu pengiktirafan kepada kumpulan baru seperti Bang Fiz, anak muda. Mungkin dengan adanya melodi yang baru daripada mereka, dia dapat memikat anak-anak muda sekarang kan. Sekarang peminat tanah air pun berbeza-beza. Ada yang tua yang muda, tapi yang muda tu lebih ramai. Tapi saya tu adalah satu pengiktirafan. Jadi untuk BPR, untuk konsert malam ni, saya harapkan semoga berjaya, sukses dengan empat lagu tu. Jadi terima kasih banyak-banyak. Selamat membuat persembahan untuk kedua-duanya. Terima kasih banyak-banyak. Baiklah, antara artis yang akan membuat persembahan, Bang Fiz sendiri, kemudian kita ada Projector Band, Dato' David Armugam dan ramai lagi artis yang akan membuat persembahan dalam konsert Sayang Malaysia ini. Jadi kepada anda yang berada di rumah, yang masih lagi tertanya nak pergi mana malam ni, esok cuti, boleh datang ke tapak letak kereta di belakang Istana Kehakiman di Putrajaya ini. Jangan risau kerana apa, tempat makan pun ada dan juga ruang untuk meletak kereta juga banyak dan besar di kawasan ini. Jadi untuk itu, kembali semula bersama Norma Zalina dan juga Ivan di studio. Silakan. Azizi, terima kasih. Pembinaan masyarakat yang bersatu padu menjadi mampu menjadikan sesebuah negara itu aman, harmoni, lagi sejahtera. Ya, di Malaysia, Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional Perpaduan memainkan peranan penting dalam menguruskan kepelbagaian serta kesepaduan di kalangan masyarakat berbilang kaum dan agama. Wartawan Irfan Zainaldin ada laporannya. Keunikan Malaysia di mata dunia terselah dari pelbagai aspek dan salah satunya melalui rakyat yang dari pelbagai kaum dan agama yang hidup aman harmoni. Kepelbagaian budaya telah mencorakkan negara ini sebagai mempunyai identiti sendiri berteraskan perlembagaan dan rukun negara. Sebagai rakyat negara ini, kita haruslah sentiasa peka dengan sejarah demi menyemaikan semangat patriotisme yang sangat tinggi di dalam diri semua. Dalam memahami sejarah, segala liku-liku
segala perit getir, segala perjuangan dan pengorbanan yang telah dilakukan oleh para pemimpin, para pejuang-pejuang yang terdahulu demi mencapai kebebasan dan kemerdekaan yang kita rasai pada hari ini. Sejak penubuhannya pada 1 Julai 1969, jabatan ini telah mengalami pelbagai fasa pembangunan serta transformasi. Ia selaras memperkasakan perpaduan dan memperkukuhkan identiti jabatan ini sebagai sebuah agensi utama dalam menzahirkan agenda perpaduan negara. Sikatan rasmi Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional iaitu JPNIN telah diubah kepada Perpaduan. Perubahan ini berkuat kuasa secara rasminya sejak 16 Januari 2018 lalu. Antara peranan perpaduan ialah mendidik masyarakat supaya cintakan perpaduan, meningkatkan perpaduan kaum ke arah perpaduan nasional dan mewujudkan keharmonian negara. Penilaian indeks ketegangan masyarakat oleh Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional menunjukkan terdapat hanya 4.7 kes per sejuta sehingga kini. Ini adalah satu angka yang amat memberangsangkan serta memberi petunjuk jelas negara kita berada di landasan terbaik dalam memperkukuhkan peraturan negara kini yang ampuh. Jabatan ini mengamalkan kaedah jejak dan khidmat melalui jentera di bawah jabatan bagi mencapai agenda perpaduan nasional. Jentera yang digunakan untuk mempromosikan semangat perpaduan adalah melalui rukun tetangga, tabika perpaduan, mediator komuniti dan jawatan kuasa mempromosikan persefahaman dan keharmonian di antara penganut agama. Komitmen semua pihak, tidak kira orang awam, NGO dan ahli politik adalah penting untuk menjaga keamanan dan keharmonian seiring dengan harapan kerajaan untuk mewujudkan Malaysia baru yang inklusif, progresif dan bersatu padu. Saya ingin mengajak semua untuk bersama-sama berganding bahu membina negara bangsa yang berdaulat, maju, makmur dan sejahtera. Sayangi Malaysiaku. Selamat Hari Kebangsaan. Hakikatnya, pelbagai ranjau dan duri perlu dirintangi menuju jalan perpaduan nasional yang sebenar. Perpaduan tidak mustahil untuk dilakukan sekiranya kita melihat sesuatu itu merentasi tembok perkauman. Bagi menerobos tembok perkauman itu, ia menuntut kita untuk menghapuskan ego dan sentimen yang wujud dalam hati masing-masing. Ia bukanlah penghalang kepada kita untuk mencapai perpaduan nasional kerana sememangnya perpaduan itu sesuatu yang boleh dirasai dan bermula dari hati kita sendiri. Irfan Zainaldin melaporkan untuk Berita RTM. Baik, seperti biasa kita ikuti ramalan cuaca di seluruh negara untuk hari esok. Dan untuk perinciannya kita ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Nur Izzati Zahra. Silakan Izzati. Terima kasih Ivan dan Norma Zalina di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-61 penonton sekalian. Baiklah, saudara, laporan cuaca pada malam ini kita mulakan dengan melihat cerapan imej satelit. Diperhatikan pembentukan kelompok awan aktif pada malam ini di bahagian semenanjung, lebih tertumpu di bahagian utara ke tengah semenanjung, manakala untuk Sabah dan Sarawak pula lebih melibatkan bahagian perairan timur Sabah serta kawasan tengah dan juga pedalaman negeri Sarawak. Kawasan-kawasan yang dilitupi kelompok awan ini sedang mengalami hujan dan ribut petir di beberapa kawasan dan bahagian-bahagiannya pula adalah seperti berikut. Di bahagian semenanjung lebih melibatkan daerah Hulu Perak di negeri Perak, daerah Kota Baru, Bacok Pasir Putih, Kuala Krai dan juga Gua Musang di negeri Kelantan, daerah Besut, Setiu, Hulu Terengganu di negeri Terengganu, manakala Pahang pula melibatkan hujan sedang berlaku di daerah Kuantan, Pekan dan juga Maran. Berikutan litupan awan yang tebal di bahagian timur Pahang, keadaan cuaca mendung berserta hujan renyai-renyai turut berlaku di daerah Kemaman, Terengganu dan juga daerah Rompin untuk Pahang ketika ini. Selain daripada itu juga, jajahan-jajahan di bahagian barat negeri Kelantan turut dijangkakan akan mengalami hujan dalam sedikit masa lagi, terutamanya jajahan Tumpat, jajahan Pasir Mas serta Jeli, berikutan kelompok awan ribut petir di bahagian selatan Thailand yang sedang bergerak perlahan-lahan masuk ke arah kawasan timur ketika ini. Hujan yang sedang berlaku di kebanyakan kawasan di bahagian timur semenanjung ini dijangkakan akan reda menjelang pada lewat malam, iaitu apabila kelompok awan keluar sepenuhnya ke arah kawasan perairan. Untuk negeri Sabah dan Sarawak pula, walaupun litupan awan agak tebal di kedua-dua buah negeri pada malam ini, ianya tidak membawa hujan
berjalan di banyak kawasan hanya melibatkan satu dua daerah sahaja, iaitu di daerah Tongok di bahagian Sandakan dan juga daerah Nabawan di bahagian pedalaman Sabah, manakala untuk Sarawak pula melibatkan daerah Song di bahagian Kapit, daerah Kanawit di bahagian Sibu, daerah Julau di bahagian Sarike serta daerah Lubuk Antu di bahagian Seri Aman. Hujan di kedua-dua buah negeri dijangkakan akan reda dalam jangka masa kurang daripada 2 jam. Seterusnya, untuk kawasan perairan pula, tiada amaran angin kencang dan laut bergelora dikuasakan buat masa ini. Berikutan tiupan angin di kawasan perairan ketika ini adalah lemah dengan kelajuan 10 ke 20 km sejam sahaja. Sekian info cuaca. Seterusnya, ramalan cuaca bandar-bandar utama untuk pagi esok. Terima kasih, Matt Malaysia. Baik, menjelang cukai jualan dan perkhidmatan SST yang akan mula dilaksanakan esok. Ya, apakah pandangan orang ramai mengenainya? Ikuti tinjauan wartawan Nur Syamimi Syahira Saripan. Cukai jualan bagi SST dikenakan antara 5 hingga 10% untuk hampir 6,000 barangan. Antaranya peralatan elektrik, barangan perabot, makanan dan minuman, juga barangan penjagaan kebersihan diri. Bagi cukai perkhidmatan pula, sebanyak 6% akan dikenakan kepada 25 jenis perkhidmatan. Ia termasuklah perkhidmatan perhotelan, kesihatan, telekomunikasi dan pusat hiburan. Beberapa item telah disenaraikan oleh kerajaan yang dikenakan cukai SST, namun terdapat juga beberapa barangan yang dikecualikan daripada cukai ini. Adakah barangan ini memenuhi kehendak dan keperluan pengguna? Ini reaksi mereka. Oh, I hope the price won't shoot up and then we are still enjoying without the GST kan, especially the food, grocery thing. Saya harap harga lagi murah daripada yang GST itulah. Sebab sekarang ni pun tak ada GST, dah mula murah lah dia punya harga barang berbanding ada GST. So kira kita macam dah selesa sikit lah. Saya harap itulah pelaksanaan ni dapat membantu rakyat lagi lah. Sebab yang penting pun rakyat kan. Jadi saya harap itulah. Meskipun banyak pihak menjangkakan kenaikan harga barangan berikutan pelaksanaan SST, namun kerajaan yakin peningkatan tersebut hanya separuh daripada harga barangan ketika GST dilaksanakan sebelum ini. Menteri Kewangan Lim Guan Eng juga menyifatkan SST 2.0 lebih meringankan beban rakyat meskipun pendapatan negara berkurangan. Masih terlalu awal untuk menyatakannya kerana cukai SST akan dilaksanakan pada hari esok. Keberkesanannya hanya akan diketahui selepas cukai ini dilaksanakan. Syamimi Syahira Saripan, RTM. Baik, seterusnya sedikit perkembangan Sukan Asia Jakarta Palembang 2018 Indonesia. Skuad pelayaran negara menyumbang 1 emas, 1 perak dan 3 gangsa dari Pusat Pelayaran Indonesia Jakarta. Emas diraih Muhammad Fauzi Kamansyah menerusi acara Open Laser 4.7, sementara perak disumbang Khairul Nizam Muhammad Effendi dalam acara Laser Standard. Lebih membanggakan buat skuad pelayaran apabila dua pelayarnya berjaya mengesahkan slot
ke Sukan Olimpik Tokyo 2020. Skuad negara menyertai 6 acara pada edisi kali ini dengan 4 daripadanya berhasil menyumbang pingat. Muhammad Fauzi Kamansyah mengesahkan pingat emas miliknya mengumpul 20 mata dalam acara Open Laser 4.7 jauh meninggalkan pencabar terdekat dari China, Wang Jiangzong. Untuk pingat perak mengutip 42 mata. Pelayar India Tomohashita pingat gangsa. Seorang lagi atlet pelayaran negara Noor Nabila Natasha Muhammad Nazri namatkan cabaran di kedudukan ke-12. Dalam pelayaran itu, hasrat pelayar berpengalaman negara Khairul Nizam Mohd Afendi untuk meraih emas tidak kesampaian apabila hanya pingat perak mampu disumbangkan buat Malaysia. Dalam perlumbaan akhir hari ini, Khairul Nizam yang pada awalnya begitu yakin untuk menggenggam emas, akhirnya akur kepada pencabar terdekatnya, Ha Jae-min dari Korea Selatan, hanya dibezakan 1.2 mata. Pun begitu, Khairul Nizam layak ke Olimpik 2020 selepas menjadi 2 pelumba terbaik sepanjang perlumbaan itu. Sementara dalam aksi 470 wanita, gandingan negara Norai Shah Jamil dan Norai Shikin Muhammad Saik sekadar memperoleh gangsa. Mereka akur kepada kehebatan gandingan Jepun, Ai Yoshida dan Miho Yoshioka yang rangkum emas sementara pingat perak milik China. Turut menyumbang pingat gangsa adalah Noor Shazrin Muhammad Latif. Dalam acara laser radial, Shazrin berjaya memintas Thailand untuk berada di kedudukan ketiga. Acara ini menyaksikan Jepun meraih emas sementara China dengan perak. Shazrin turut layak ke temasya Olimpik 2020. Tidak ketinggalan untuk menyumbang pingat gangsa adalah Noor Fatin Soleha dan Ilham Wahab menerusi acara RS1 campuran. Walaupun harapan awal untuk mengutip 2 emas dari sukan pelayaran tidak menjadi kenyataan, namun yang lebih penting adalah kejayaan 2 atletnya menempah slot ke Olimpik Tokyo 2020 berdasarkan merit. Khairul Nizam Muhammad Afendi dan Noor Shazrin Muhammad Latif kedua-duanya sah beraksi di temasya Olimpik itu 2 tahun akan datang, iaitu di Tokyo. Dan jelas gembira Noor Shazrin khususnya puas hati apabila sekali lagi dapat membuat penampilan di pentas Olimpik. Alhamdulillah, first time saya di Asian Games dapat gangsa, lepas tu dapat buat Malaysia di Olimpik. Saya sangat bersyukur. Terima kasih kepada MSN, ISN, Coach, MSN semua yang sangat membantu daripada preparation kita orang sebelum ni sampai sekarang. Alhamdulillah. Bagi Khairul Nizam Muhammad Afendi pula, aksi pada hari ini tidak memihak kepadanya apabila dia terjatuh di lencongan kedua dan mengakui itu adalah kesilapannya sendiri. Dan untuk Olimpik Tokyo, Khairul Nizam bertekad untuk melakukan persiapan lebih baik berbanding temasya Rio 2016. Penanda pertama saya lead agak jauh. Saya rasa lepas penanda kedua saya melakukan kesilapan, sebut saya terbalik. Jadi kat situ saya kalah teruk, saya kalah banyak dan game tukar, dia pula jaga saya. So untuk last lap agak susah untuk saya kejar lagi. So bagi saya ini satu pengalaman bagi saya. Ini bukan alasan ya, bukan alasan, tapi itu kesilapan saya sendiri, saya akui. Dan saya akan berbaiki. InsyaAllah kita pun ada tiket Tokyo 2020 pun ada dalam tangan. Ada lagi 2 tahun untuk prepare. So insyaAllah di Tokyo saya akan buat yang terbaik. Khairul Nizam layak secara automatik ke Tokyo 2020 setelah muncul 2 pelumba terbaik sepanjang perlumbaan di Sukan Asia. Balai Nasional 8 berakhir di sini untuk memberi laluan kepada siaran langsung konsert Sayang Malaysia di Putrajaya sempena sambutan Hari Kebangsaan 2018. Ya, bersama Sayangi Malaysia ku. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam sejahtera.